Okey, Kerajaan Negeri Selangor seharusnya memikirkan satu mekanisme bagaimana perlu dia membantu anak-anak Selangor yang kehilangan pekerjaan, yang kehilangan perniagaan. Maka satu dana harus diwujudkan. So mungkin dana COVID-19 ni, dinamakan dana COVID-19 lah, diwujudkan bagi membantu orang-orang yang mempunyai permasalahan seperti ini. Perniagaan dia tutup, macam abang jual burger, katakanlah abang jual burger ni nak buka tak boleh sebab PKP, nak beli tak boleh sebab duit tak ada. Jadi mungkin dana ini boleh digunakan bagi membantu orang-orang golongan-golongan seperti ini. Ada yang buat sekarang kedai rambut tutup kan. Jadi bagaimana nak bantu semua orang-orang yang punya permasalahan income is not coming in to themselves. Jadi macam mana kita nak bantu? Jadi mungkin dana COVID-19 ni boleh digunakan bagi membantu ni. Dia mungkin tak banyak, we start with 100 to 200 million untuk dana ini, tapi kita bagi kepada targeted group yang sangat-sangat memerlukan masalah ni. Ada orang yang tak ada makan, minum, itu semua kerja-kerja kebajikan, Jabatan Kebajikan Negeri ke ataupun apa ni, lembaga zakat ke kan, lembaga zakat Selangor, bolehlah menggunakan duit-duit ni untuk membantu orang-orang yang susah. Keadaan sekarang ni adalah keadaan yang kronik di mana ramai rakyat perlukan bantuan. Jadi bagaimanakah kita nak bantu rakyat yang mempunyai permasalahan besar ni? Jadi a lot of adjustment must be done financially kan, structurally. Benda ni kena buat demi masa depan rakyat Selangor ni. Rakyat perlukan bantuan ini. Dan mau tak mau kita kena fikir pasal membantu mereka. Jadi ada projek-projek di Negeri Selangor yang tak perlu dibuat sekarang. Mungkin you have to readjust the time ataupun formulate a new duration. So kita bawalah kepada mungkin 2 tahun, 10 tahun lagi, 5 tahun lagi akan datang. Yang penting ni kita punya aset ni, aset anak-anak Selangor ni aset kita. Jadi kita kena bantu mereka. So, you must find an action plan, doable action plan, not ambitious action plan, doable action plan for the citizens of Selangor, bangsa Selangor ni. Sumber dana. Yes. Dari mana? Sumber dana ni kita boleh dapat daripada pencukaian. Jadi bila kita kumpul kita punya revenue, state government kumpul revenue ni, dia kena tengok secara meluas di manakah dana ini, dari manakah dana ini boleh diambil. Mungkin kita ambil dari pencukaian, berapa persen dari pencukaian itu yang kita nak ambil. Itu yang kena, so restructuring of your budget tu kena buat lah. Baru-baru ni last year I think if I'm mistaken, budget for 2021 dah keluar kan. Mungkin kena revisit balik budget tu and then ubah mana yang perlu bagi membantu anak-anak Selangor di sini. Itu salah satu daripada cara untuk kita dapatkan duit tu lah. Jadi kalau ada projek yang dibuat pada tahun ini yang mungkin tak penting, dia tak penting, tak menjadi kepentingan sangat kan, kategori kepentingan dia berisi 1 to 10 tu, mungkin ke bawah 10 lah kepentingan dia kan, 1 tu is the most penting. So yang tak berapa penting ni, the top 5 bottoms ni mungkin kena readjust balik dia punya budget. So budget tu dimasukkan, ada masukkan kepada budget COVID-19 khas untuk membantu rakyat bangsa Selangor lah, rakyat Selangor lah. Peniaga-peniaga kecil ramai dekat Negeri Selangor ni, ramai sangat. Jadi kesian kat mereka. Saya sendiri pergi melawat mereka-mereka yang hilang pekerjaan, hilang perniagaan, nak beli pampers untuk anak pun tak ada, nak beli susah makan tak ada, orang buat travel agency tutup. Dulu mewah sebab ramai orang pergi umrah, sekarang pergi umrah pun dah tak ada, tak boleh nak travel here and there. So bila benda tu berlaku, banyak industri-industri yang ada, services industri yang tutup, kedai-kedai makan tutup kan. Jadi how we going to help them? Jadi kita kalau dalam kerajaan, kepentingan utama kita adalah to facilitate
the rakyat and how to can we help them, bantu mereka supaya mereka mempunyai kehidupan yang sejahtera lah, dan stabil until the COVID-19 is gone, then they can move and build up their own life again. Benda-benda macam ni kita jangan kena prihatin lah kan.